tanggal 1 hari bulan September 1958, hari Senayan atau kini dikenali sebagai hari Isnin, ketika senja melaburkan tirainya dan malam menjenguk tiba, satu perkabaran gembira telah tersebar di kampung Padang Cangkat, Kuala Kangsa. Pasangan suami istri Habibullah, seorang askar berpangkat kopral dan berkhidmat dengan Regimen Askar Melayu Diraja, dan istri beliau Dasima telah dikurniakan cahaya mata sulung seorang putera. Seakan mengerti dan mengimpi masa depan gemilang dan cemerlang untuk putera mereka, mereka menamakannya sempena pahlawan Islam terbilang masa lampau, Muzaffar Shah. Telah tercatat di dalam sejarah keluarga bahagia ini akan menurut lagi 6 lagi putera dan 2 putri untuk melengkapkannya. Muzaffar Shah Habibullah memulakan pengajian zaman awalnya di Sekolah Rendah Clifford, Kuala Kangsa, dan menyambung pengajian menengahnya di Sekolah Menengah Kota Baru selama 2 tahun dan kembali menyambung di Sekolah Menengah Clifford. Zaman persekolahannya telah membawa beliau berhijrah ke Kelantan mengikut ayahnya yang bertugas. Pada umur yang awal ini, beliau telah menunjukkan sifat abang yang bertanggungjawab terhadap 8 orang adik yang masih kecil, dan telah menanam tekad dan cita-cita yang tinggi untuk berjaya di dalam kehidupannya demi untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Keputusan cemerlang ketika Malaysian Certificate of Education membolehkannya menerima tawaran dari Universiti Pertanian Malaysia untuk menyambung pengajian ke peringkat diploma di UPM Kampus Semenggok Kuching, Sarawak di bidang Sains Pertanian. Hasil dedikasi yang tinggi yang ditunjukkan oleh beliau, beliau ditawarkan untuk terus ke program ijazah di Kampus Serdang tanpa perlu menghabiskan pengajian di peringkat diploma. Lepas menamatkan pengajian beliau, menyedari potensi beliau dan mengiktiraf kebolehan beliau, beliau telah disunting oleh Malayan Banking Sdn Bhd dan telah ditempatkan di Cawangan Ipoh bertugas sebagai pegawai kredit. Di sini bermulalah era baru di dalam kehidupan beliau, bersesuaian dengan perjalanan usia dan anjakan minda, disulami dengan kepinginan jiwa, beliau ditakdirkan bertemu Cik Juana. Maka cinta mula berputik dan kasih mula bertaut, janji saling diucap dan tekad mula termeterai. Beliau sanggup meletakkan jawatan dan mengambil keputusan untuk menyambung pengajian di peringkat sarjana, berbekalkan pinjaman yang diberi oleh pihak MARA di universiti yang senantiasa dekat di hati beliau, Universiti Pertanian Malaysia. Dengan penuh bersemangat dan didorongi oleh sokongan moral dan kasih sayang oleh keluarga, penyelia, rakan-rakan dan buah hati kesayangan, beliau berjaya menamatkan pengajian di peringkat sarjana di dalam masa yang amat singkat. Di sini jugalah berputik keinginan beliau untuk membalas jasa Universiti Pertanian Malaysia, lubuk pencarian ilmu beliau dan keinginan mendidik anak bangsa. Lalu beliau membuat keputusan menjawat jawatan pensyarah. Selepas menghabiskan pengajian sarjana, beliau mengambil keputusan untuk menamatkan zaman bujang beliau bersama Cik Juana, satu-satunya buah hati yang berjaya menguasai persada hati beliau. Pada tanggal 17 hari bulan April 1987, pasangan ini mengambil keputusan memeterai percintaan mereka dan telah melangsungkan perkahwinan di satu majlis yang sederhana tetapi meriah, bersaksikan keluarga terdekat dan rakan-rakan seperjuangan. Pasangan bahagia ini dianugerahkan 4 orang putera, Khairul Anam Shah, Khairul Ridwan, Khairul Anwar dan Khairul Amirul. Berpadanan dengan visi UPM yang ingin memperkasakan golongan pendidik dan pensyara, maka beliau telah berangkat ke United Kingdom, yakni University of Southampton, untuk meneruskan pengajian di peringkat ijazah kedoktoran. Bersama isteri tercinta dan anak-anak yang masih kecil, berbekalkan doa keluarga dan dorongan rakan-rakan serta harapan pihak universiti, beliau melangkah dengan penuh yakin dan bersemangat. Bak kata pepatah, hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik hujan batu di negeri sendiri. Beliau diuji dengan pelbagai ujian pada peringkat ini. Krisis kewangan yang serius pada tahun 1997 adalah kemuncak ujian tersebut. Apabila kadar pertukaran mata wang ringgit merosot agak teruk berbanding mata wang pound, langkah drastik terpaksa diambil untuk meneruskan pengajian dengan jayanya. Hasil kerjasama dan pemahaman isteri dan anak-anak amat membantu beliau pada waktu ini. Semua dugaan yang dihadapi ini sedikit pun tidak memudarkan semangat jitu beliau. Hasilnya,
Selepas 2 tahun, beliau berjaya menamatkan bidang pengajian beliau dengan jayanya dan memperolehi segolong ijazah kedoktoran, Doktor Falsafah. My Lord and Chancellor, I present you the following Doctors of Philosophy. Muzaffar Shah Habibullah. I present you the following Doctors of Philosophy. Muzaffar Shah Habibullah. Tidak ada perkataan yang dapat mengungkap, tidak ada lukisan yang dapat menggambarkan kepuasan beliau. Mengenang kembali segala keperitan dan kepayahan yang terpaksa beliau lalui, onak dan duri yang terpaksa ditempuhi, ini adalah kemuncak pengajian beliau. Saat manis ini, beliau berkongsi bersama penyelia yang amat beliau hormati, Peter Smith, isteri tercinta, Juana dan putera-putera beliau. Tidak lupa juga rakan-rakan jauh di mata, dekat di hati. Namun sedikit kegusaran di hati beliau apabila ayahanda yang tercinta telah menghembuskan nafasnya yang terakhir pada bulan Julai 1998, iaitu sebulan sebelum beliau pulang, dan beliau tidak dapat menatap wajah ayahnya buat kali terakhir. Setelah menamatkan pengajian, beliau kembali ke tanah air. Bak kata pepatah, budi ditabur, bakti dituai. Maka beliau mengutarakan janji untuk mendidik anak bangsa di Universiti Pertanian Malaysia. Selain dari mendidik, beliau amat aktif di dalam penyelidikan dan penerbitan. Kecemerlangan beliau diiktiraf oleh pihak universiti, dan hasilnya beliau dianugerahkan beberapa anugerah, di antaranya Anugerah Karyawan 2001, Anugerah Naib Chancellor 2007. Beliau juga telah memenangi banyak pingat, pingat-pingat emas, pingat-pingat perak dan pingat-pingat gangsa di pameran reka cipta penyelidikan dan inovasi yang dianjurkan oleh Universiti Putra Malaysia. Beliau juga amat aktif di dalam bidang sosial. Beliau adalah seorang pemain bowling yang amat aktif, selain dari menjadi presiden kepada kelab jomsocial.com, sebuah kelab sosial. Hadirin hadirat sekalian, begitulah serba ringkas liku-liku perjalanan insan bernama Muzaffar Shah Habibullah. Perjalanan beliau masih jauh lagi. Perjuangan beliau masih belum selesai. Sekarang, saksikanlah wajah-wajah beliau sepanjang separuh abad.